Forex, Forex Exchange Pertukaran Mata Wang Asing. Okey, apa yang kita buat apabila kita membuka MT4 ataupun MT5? Okey, apabila kita membuka chart, kita akan menggunakan our platform untuk track adalah MT4 dan MT5, right? Ataupun MT5 lah, tak ada perbezaan pun, cuma dia upgrade yang barulah MT5. Cuma sama je. Harga pergerakan pun semua sama, cuma dia ada banyak tools-tools yang barulah. Alright, so cuba korang imagine, like korang buka MetaTrader tu, and then pertama-tama sekali yang korang nampak adalah harga, betul tak? So sebab we are dealing with price, so kita perlu tahu dalam jual. Yang kita buat ni adalah sebelum kita menekan sell atau buy, betul? Okay, sell atau buy, sell ataupun buy. Itu je. Dalam trading ni hanya ada dua je. You nak tahu bila nak tekan sell ataupun bila nak tekan buy. Okay? So now, before you nak tahu bila nak tekan sell dan nak tekan buy, okay, korang ada tak persoalan selama ini korang trading? Okay? Ataupun korang ni just tekan-tekan je. Sell, buy. Tapi korang tak tahu bila korang tekan sell, dalam bahasa Melayu, sell tu apa? Jual. Okay. Jual dan beli. You nak jual. Bila you nak jual, you kena ada pembeli. Bila you nak beli, you kena ada. Kena ada apa? Kena ada penjual. So, baru you dapat beli benda-benda tu. Alright. So, nanti kita akan belajar mana nak tahu seller dan buyer ni. Ini simple je. Okay? Sebab kita nak jadi seller. You nak tekan sell, you kena jadi seller. You nak kena tahu di mana kedudukan, big player ni masuk dalam market. Okay? Siapakah yang menggerakkan market? Siapa yang menggerakkan market? Walaupun basic. Kalau basic pun kau nak sombong-sombong tak nak belajar. Jangan masuk ini kelas. Saya ajar basic sebab apa? Kau tahu tak? Bagi akulah dalam trading ni, dia tak ada macam advance ke, tak ada apa-apa. Semua dia macam bermula daripada basic sebenarnya. Right? Dia semua bermula. Saya nasihatkan lah. Kalau you rasa you apa tersesat ke, pening ke, apa ke, saya selalu cakap macam ni, balik ke fitrah. Maksudnya balik ke basic. Alright, always balik ke basic. You rasa macam runsing ke, you tahu tak? Makin you pening-peningkan, tambah inilah sampai trend line macam ni. Macam ni lagi. Banyak. Pak. Macam mana aku nak trading? Sama juga trend line support resistance. Wah, biru sini. Bila dah banyak marking macam ni. Okay, bila dah banyak marking macam ni, kau buka chart. You are dealing with price. Kau dealing dengan harga dalam trading ni. So harga ni dekat belakang ni sampai tak nampak. Kau entam-entam kau letak je box ni sampai penuh kau punya chart warna biru. Kalau benda yang paling penting pun kau sorok-sorok sampai tak nampak. And then itu satu masalah juga. Second one is kau akan jadi indecision. Kat sini boleh tak? Nak sell dekat sini pun boleh tak? Tapi aku nak sell sini. Betul tak? So, always keep it simple. Tak perlu banyak-banyak. Cukup 2 minit you marking, ciao daripada market. Dah, tinggal waiting game je. Ingat, dalam trading ni, paling saya pegang adalah waiting game. No matter what, waiting game. Ini, almost 90% trader, waiting game satu and then sabar. Bro, sabar ni tak berbayar, okay? Sabar ni free je, tak berbayar. Okay.
Waiting game. So you need to waiting game. Waiting game. Tunggu je, tunggu je, tunggu. Tunggu je sampai. Ini tak buka chat, masuk entry terus. Buka chat, masuk entry terus. Kalau buka chat, masuk entry terus, Euro JPY tu, Euro depan tu kau ubah. Kau macam contoh nama kau Rahim. Okay, eh salah. Jeb lah, Jeb. Nama kau Jeb. Okay, nama kau Jeb, JPY. Sebab market tu kau punya. Kau buka chat, kau trading terus. Okay. Aku pun bengang, kau buka MT4, kau trading terus. Ini bukan hukong, okay? Ini bukan judi. Yes, saya tahu judi pun ada ilmu, pakai ilmu pun juga. Trading pun sama juga, pakai ilmu. Faham? So, but trading ni 90%, no matter what. You siapa kah? Lu siapa kah? 90% you a trader, retail trader, you kena sabar. You kena tunggu je tempat tu. Dia sampai tunggu. Contoh kan, macam kadang-kadang, Yumat dekat sini, Yumat dekat sini, then current market price, harga semasa sekarang kat sini. So kadang-kadang nak menanti sampai ke sini, kadang-kadang 4 jam, 10 jam. Nampak tak? Kau kena sabar dalam masa 4 jam, 10 jam. Okay, so kau kena fikir balik dua kali sebelum kau nak trading. Sama ada kau ni adakah penyabar ke atau tak. Kalau kau rasa kau tu tak penyabar, get out from this industry. Keluar. Okay, jangan benda ni kau nak selesaikan masalah kau, masalah kewangan kau, and then kau involve dalam trading ni tapi membebankan kau pula. Okay, saya tak ketuk rumah kau untuk apa nama trading ni. Aku tak ketuk. Lepas tu kau kecam-kecam. Ah, apa bangang. Okay. Apakah yang menggerakkan market? So, yang menggerakkan market adalah Big Bang, Big Player. Big Player ni, siapa player ni? Big ni. Ada yang pelotak dia, yang badan dia besar ke? Ya Robby, bukan badan dia besar walaupun. Okay. Badan dia kecil ke? Siapa ke? Big Player. So, big player ni adalah bank. Bank-bank dia apa? Bank-bank. Okay, bank. Okay, bank. Big player, bank. Apa lagi? Big boy. Macam-macam lah nama. Sama je semua. Alright. So, terdiri daripada Barclays. Barclays Bank. HSBC. Macam-macam firm lagi lah. Sebenarnya, Prime Boston. Apa lagi? Apa lagi? Maybank. Banyak ah nama-nama bank tu kau masukkanlah dalam tu. Maybank pun besar. Asal nama bank, bank ah, bank, bank ni besarlah, big player. Faham? Okay, JP Morgan, Morgan. Morgan yang JP Morgannya tu. Right. Big Bang, right? Big Bang, BTS. So now, so dia orang yang menggerakkan. Aku nak explain lebih detail lagi. Banyak sebenarnya benda-benda, bukan ni je. Macam mana market menu, dia banyak lagi. So dia ada liquidity provider. Siapa ni? Tier 1, three. Okay, cikgu sangkut suara. Allah Akbar, aku pening lah. Kejap. Ah, okay dah. Alright. Suara ngam tak ngam? Ngam ke ngam? Okay. Okay, alright, alright. Okay, siapakah yang menggerakkan market? Ada big players. So maknanya, kalau setakat kita punya lot 0.01, okay, kita punya lot 1.00. Eh bro, kita ni, maksud saya, kita bukan siapa-siapa dalam market. Okay, kita kena akui. You jangan nak langgar market ni sekali kau buka chat terus kau nak trading, nak langgar sell buy sell. Dia tak pandang pun. 0.01, 0.10 tu tak terbergerak pun chat tu. Hello.
Okay, tak bergerak pun cat tu kalau kau pakai ni. So, saya pernah cikgu saya cakap dulu. Dia cakap kita ni just pengemis dia dalam market ni. Faham tak? Bahasa kasar dia, kita pengemis dalam market ni. Maksud dia, kita perlu tahu di mana kedudukan seller dan buyer, big player tu kita kena tahu. Jap. Oh. Jap, ada orang suruh bayar bill. Jap. So now, so kita kena tahu. No matter what, inilah tujuan kita dalam trading ni, kita nak tahu. Kena tahu di mana kedudukan big player ni ataupun tempat yang atau tempat yang high liquidity. Okay, high liquidity. Tempat yang banyak high liquidity. Harga dia dia bukan tempat sebenarnya, sebut tempat harga mana yang begitu meriah. Alright, begitu meriah. Alright. So kita kena tahu area mana dekat chart ni. Oh, sini tak nampak tau. Oh, sebab tu saya cakap dalam market ni kita kena feel the beat of market. Okay, pergerakan harga ini adalah berdasarkan daripada player-player juga. Bukan robot, bukan program. Kalau dia program, kau imagine lah, kalau benda ni program ataupun kalau benda ni diprogram, maksudnya dia program, maksudnya macam bukan program words, dia macam dia bukan dari sumber player. Dia bukan dari ni geng-geng sebelah ni, dia bukan dari ni. Bro, dia bukan dealing dari ni, big player ni, kau baik tinggalkan market ni. Maknanya kau sama macam judi. Kau pernah tak main mesin? Sorry lah, saya pakai ayat ni, saya minta maaf. Main mesin. Pernah tak main mesin? Eh, jujur lah. Kenapa kau tu? Kau buat apa? Handphone kau ada dua. Maknanya handphone yang nombor dua tu biasa kau pakai mesin. Jackpot, SCR, add. Nampak tak? Okay. So, aku pernah bezakan lah. Kalau ni, yang SCR ni, dia program. Dia orang program. Tak ada orang yang gerakkan. Dia macam ada coding dia lah. Dia coding dia. So, kalaulah forex ni, MT4 ni, di coding-codingkan, di-code-codekan, yo, bank pun takkan trading mah, ini forex. Sejujurnya, bank pun takkan trading. Tembak normal sekali. Okay, mesti jahit dia. Okay, bank pun, kalau forex ni judi, itu bank, dia punya financial advisor, dia punya CEO, saya rasa dia punya CEO mungkin sekolah-sekolah bukan calang-calang tau. Mungkin itu sekolah punya, Oxford punya sekolah, lepas tu kau hentam duit bank pergi masuk mesin forex nama dia. Kalau benda ni forex, bank pun takkan trading. Forex ni adalah, benda forex ni adalah judi, bank pun takkan trading. Faham tak? Bank takkan, bank ada otak tau. Bank ada otak, bank ada pengiraan. Oi, bos, ini tidak boleh. Ini judi. Buat apa kita nak buang 10 juta? Buat apa kita nak buang 100 juta? Faham tak? Korang okey lah buang 100 USD. Sehari je sakit hati, esok okey. Esok okey. 2-3 hari tu buat lagi. Ini bank nak buang 100 juta. Tempat benda bodoh-bodoh. Okay? So, bank pun. So, maknanya benda ni tak ada program-program. Faham? So, that's why kita kena tahu di mana kedudukan yang banyak seller, yang banyak buyer. Maksudnya, contohnya di harga ni 100 million lot bank letak order di situ. Okay? Faham? So, why price move? Kenapa harga bergerak? Sebab harga bergerak ni ada supply dan demand. Okay? Ada banyaknya seller di sana dan ada banyaknya buyer yang di sana. Faham? Contoh macam sekarang dekat Brunei. Daging. Kekurangan daging. Okay, daging kekurangan. So, apabila kekurangan daging ni, okay, apabila kekurangan daging, apa terjadi? Biasanya apa terjadi? Harga naik.
Okay, demand besar, supply kecil. Daging mahal, jadi mahal. Daging dulu aku bisnes daging RM7-6 sekilo. Sekarang RM14 sekilo. Aku punya untung pun aku kira-kira 50 sen, 20 sen. 10 sen, betul tak? Wait, betul kan? So, sama lah dalam market ni. Kalau setakat macam sini 10 lot, dia pun tak nak bagi mah. Alright, so itu je. Itu sebagai ulasan sedikit lah. So, dalam market ni. New patch. Kita nak tahu macam ni je. Bila harga tu jatuh mahal. Bila harga jatuh mahal, kau nak jual kah? Tak kan? Sebab bila harga jatuh mahal, macam sekarang, bila harga melonjak-lonjak besar, tinggi, semua ramai nak beli Bitcoin. Dulu bagi tahu belilah waktu retracement. Sekarang dah naik, beria-ria sampai habis KWSP dia beli. Apa bengang? Bila harga dah mahal, Sultan apa orang cakap hari tu, Sultan Dubai pun miskin. So, bila harga tu mahal, kau tunggulah retracement sikit. Okay, tunggu harga tu murah sikit. Kan di tepi chat kau tu, MT4, MT5 tu, ada 1, 2, 3. Harga semakin naik, semakin mahal, right? So, bila harga tu murah, kalau kau nak jadi penjual, kau tunggulah dia harga tu mahal sikit, retracement. Sebab tu ada breakout, pullback, entry. Faham? Breakout, pullback, entry. Awal zikir, breakout, pullback, entry. Breakout, pullback, entry. Faham? That is our zikir. Sebab tu saya cakap berpegang pada zikir ni. Just saya ambil zikir ni lah. Jangan kau kat masjid kau zikir. Breakout, pullback, entry, breakout. Kena lempang kau nanti. Tak pasal-pasal kena syiah terus. Mana cas. Okay. So now. Listen. Kita masuk ni topik. SNR. Okay. But first. Pakai benda ni. Breakout. Al-fullback. Okay. Breakout. Al-fullback. Al-entry. Lepas berlaku breakout. Ya, biasanya apa maksud breakout ni? Breakout ni maksudnya pemecahan. Harga tu menjadi mahal. Harga tu menjadi murah. Lepas tu tunggu ada pullback. Pullback ni dalam arti kata lainnya. Apa ya? Discount. Okay. Discount, retracement. Faham? Dah namanya forex adalah jual beli. So benda-benda lah tunggu harga tu mahal naik dulu. Lepas tu kita tunggu dia bagi discount. Lepas tu baru kita entry mah. Alright. Baru kita decide ada bahaya ke ada kita ke tak. Alright. So pegang zikir ni baik-baik. Okay. Breakout, pullback, entry. Dia sebenarnya banyak je ayat-ayat dia ni. Ada kena panggil repair. Repair lah. Market repair balik. Balik correction. Dia banyak je. Kau nak sebut nanti banyak kau ingat pula apalah teknik Paul ni susah. Kau ni. Siang barang siapa yang nak berjaya dia kena suka kesusahan tu. Okay, kalau benda ni senang-senang, ramai yang kaya. Hutang dekat kerajaan, kita boleh settlekan. Okay. Faham? So, we need to know di mana kedudukan big player tu je. Okay, breakout. Harga sudah murah kan? You mau jual, fikir dua kali mah. Kurang-kurangkan jual. Tunggu dia bagi. Pullback, discount, retracement. Okay. Repair, correction. Lepas tu baru kau entry, sell. Pump, turun. Okay. Bila harga tu mahal, tunggu dia bagi discount baru. Harga mahal kan? Dia bagi discount, kasih murah dulu, baru kau beli. Faham? Faham tak faham? Okay. Lepas tu SNR. SNR ni senang je. Okay. SNR ni senang. Topik support dan
belajar terus. Okay, support dan resistance. So, this is the technique yang kita akan pakai. So, teknik support resistance ni adalah peanut butter dalam trading. Dan memang dari dulu dah memang orang pakai. So, saya sebenarnya banyak saya pakai. Maksudnya sebelum ni saya banyak belajar. Ada 32 ataupun 30 lebih teknik lah. Almost 40. Okay, but in the end, kita dealing with price. Kita nak tahu harga mana je. Harga mana kita nak ni, kan? So, itu je. Support dan resistance. So, apa dia support resistance ni? Korang pun dah tahu sebenarnya apa dia support resistance ni. Support resistance ni korang ingat je. A dan V. Alright? So, support adalah yang berada di bawah ataupun lantai dia. Arti katanya adalah lantai ya. Support adalah yang di lantai. Lantai ni untuk korang beli ataupun buy. Ingat, dia punya rules. Dia punya undang-undang. Lu jangan kasih lawan. Ini dia punya undang-undang. Support untuk buy. Support untuk buy. Ataupun support ni saya panggil buyer. Okay. Dia berbentuk macam ni je. Bentuk macam ni. V turun. Market turun. Tiba-tiba datang. Buyer. Okay. Buyer. Datang buyer. So, V for buy. V for buy. Angkat tangan. Angkat tangan. Jangan depan. Angkat tangan. Buat macam V. V for buy. Okay. Angkat tangan. V for buy. Yang kat McDonald tu buat. Alright. Good. Okay. Okay. Now, masuk resistance. Dua je. Ini pun kau pening. Ya Rabbi. Okay. Resistance ni yang atap. Atap ni maksudnya saya nak bagi korang mudah faham. Dia berada di atas. Atas. Okay. Atas. Okay. So now, apa lagi screen hilang? Hello, screen okey tak screen? Okey je. Ayuh. Oh ni kacau eh. Okay, resistance adalah untuk sell. Siapa yang untuk buy, ada syarat. Okay. Sell untuk, resistance untuk ju. Okay, sell. Seller. Okay, seller. Faham? So, kalau yang ni bentuknya adalah A. Ingat je, senang. Okay, bagi yang baru. Okay, support, resistance, support lantai, beli, buy, buyers, resistance, atap, jual, beli, sell, seller. Okay. Faham? Faham, bro? Sabar, aku tahu Amir Razik, sir, nanti tunjukkan dekat graf boleh tak, sir, buat senang nak biar nampak detail. Sabarlah, ini teori. Lu, lek, lu, bro. Bro, lek, lu. Aku dah lebih berapa kali dia mengajar ni. Collect je. Okay. Okay, good. So, kau ingat ni lah. Ini penting way. Ini seller. Kau mau jual dekat mana? Dekat seller. Kau tahu kan kehadiran seller tu, kau datanglah kat situ. So, ini penting. Penting guys. Pelajaran lepas ni. Sangat penting. This is, kau orang kena bagi masa. Semasa-masa yang mungkin. Sebab korang kena fahamkan benda ni dulu. Okay. Sangat penting. Walaupun tak ada trend pun tak apa. Sebab benda ni penting sangat-sangat. Right. Okay. Dan selebihnya korang lah jaga money management. Jaga management, saya ajar technical je. Saya tak nak banyak cakap. Saya nak ajar benda ni je. Alright. So now. Line berwarna biru adalah mewakili resistance.
line berwarna merah macam biasa. Ini normal je basic. Kat Google banyak weh benda ni. Banyak. Okay, banyak sangat. Mewakili support, faham? Okay, resistant dan support. So, harga akan bertindak balas di resistant dan support. Saya tekankan lagi. Harga akan bertindak balas di support dan resistant punya harga yang kita marking tu lah nanti dekat chat. Okay, saya sarankan marking guna line chart. Entry guna candlestick. Faham? Saya tekankan lagi. Marking guna line chart. Entry guna candlestick. Jangan bebal buka chart. Lepas tu kau rasa kau cakap, eh pening lah tengok chat ni, aku tak nampak lah cikgu. Aku tak nampak lah mana B, aku tak nampak lah mana A. Aku dah cakap kau buka marking guna line chat. Lepas tu kau entry guna candlestick. Okay, aku dah teriak-teriak dah sampai nak aku bangun ni. Ha. Nak bagi kau faham sampai sampai sore ni kat Malaysia. Okay. Itu bukan kentut, aku minum lah. Okay, marking guna line chart, entry guna candlestick. Line internet connection loss. Betul ke loss? Harga akan bertindak balas di support resistant. Ha, ini kita punya brainstorming ha, di sini. Harga akan bertindak balas di setiap ada kamu. Mengapa? Harga akan bertindak balas di setiap support dan resistant. So, macam saya cakap tadi, apa dia support resistant ni? Support resistant ni adalah buyer dan seller. Di sanalah tempat kedudukan buyer dan seller. Contoh dia macam ni. Harga ni, dia pernah naik kan? Dia naik sini, naik. Bro, ingat ah. Setiap yang berlaku, mesti ada sebab. Okay? Setiap yang berlaku, mesti ada sebab. Sama ni, nenek. Dia naik, lepas tu turun. Bro, mesti ada sebab. Okay, dia turun tu sebab why the price move? Ingat, why the price move? Kenapa harga ni bergerak? Selama ni, korang buka chart, korang tahu ke kenapa harga ni bergerak? Ha? Ataupun dalam otak korang, korang sumpah-sumpah market ni, kau jangan sumpah lah dia punya NT4. Kau sumpah lah buyer seller kat situ. Okay? Harga yang menggerakkan market ni adalah ni because of ada seller. Market takkan jatuh harga kalau tak ada seller. Market dan takkan naik kalau tak ada buyer. Market takkan turun kalau tak ada seller. Ingat, faham? Okay, samalah di sini seller. Okay, contoh dia datang balik, kita akan sell dekat resistance sebab di sini ada seller. Di sini dipercayai ada apa? Ada seller sebab kalau tak apa dia turun sebab biasanya market ni dia akan datang balik untuk repair. Sebab tu saya cakap I will wait for the price come back to me. Okay, then I will decide to buy or to sell. Sama lah maksudnya macam ni. I will wait for the price come back to me. Saya akan tunggu harga ni datang balik sini baru saya akan decide untuk buy atau sell. Okay, faham? Sampai support adalah dia punya rules adalah untuk buy sebab di sini adalah kedudukan buyer. Kalau tak, kenapa dia naik macam ni? Betul tak? Okay, faham? So, bab time frame sabar dulu. Kau pakai weapon ni dulu. Okay, kau faham ni. Okay. So now, I will apply tu dekat chart. Saya kena ada entry. Kau kena tahu mana kau nak entry.
Kau kena tahu exit kau mana. Ini semua orang tak tahu mana nak exit. Lepas tu kau, nak, kau kena ada confirmation. Bro, apa maksud confirmation? For me, confirmation is very important. Right? Confirmation is very important. That exit is also important. Entry pun also important. So, tiga-tiga ini adalah very very important. Faham? So, confirmation. Confirmation. Tak tentu pasal pun dia naik. Itu memang ada. Confirmation ni dia ibarat macam hujan.